Okey, idea untuk melukis menggunakan kedua tangan, dua kaki serentak tu ialah asalnya daripada saya banyak melihat karya-karya daripada luar negara lah. Terutama daripada di negara barat. Kemudian saya ada terlihat satu video orang kurang upaya, OKU. Dia mampu melukis dengan menggunakan kaki. Saya rasa kita yang normal ni, saya rasa pun boleh juga. Jadi saya, dari situlah saya ingin mencuba sesuatu seni yang baru. Okey, macam mana saya boleh fokus melukis kedua tangan dan dua kaki tu ialah kita kena perlu latihan lah. Sebelum kita nak lukis, kita kena buat kajian dahulu. Maksudnya, proportion untuk kadar banding muka tu kita kena kaji terlebih dahulu lah. Semasa melukis, daya tumpuan tu perlu tinggi, terutama pada bahagian kaki. Kerana kaki ni dia tak seperti tangan. Dia kena tumpuan yang lebih. Daripada video yang itulah tu, saya rasa mungkin saya lebih bersemangat lah untuk buat satu satu karya seni yang menarik, yang orang lain suka lihat. Okey, kesan daripada video yang itulah tu, dia merata pergi ke media-media surat khabar kan, TV dan sebagainya. Kemudian banyak banyaklah tempat-tempat lisan, kemudian ada permintaan showcase pameran kan, di mana-mana di Sabah ada jemputan, kemudian ada di Terengganu, Dungun Terengganu ada tiga, yang baru ni ada dia ada minta lah kat saya buat satu showcase kan. Saya kata sebab ini kerja lukisan saya ni ialah kerja sampingan saya, kerja utama saya ialah sebagai seorang guru, jadi saya kena bahagikan masa saya tu dengan sebaik mungkin lah.